Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Itu bisa doa kan. Rabbana atina, wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami Rabbana atina min ladunka rahmah, daripada limpahan rahmat Engkau. Wa hayyi lana min amrina rasyada. Hayyi maknanya jadikanlah hayyi lana untuk kami amrina, urusan-urusan kami, rasyada maknanya mendapat petunjuk lah kan. Jadi itu kita tengok, kita meminta kan, memohon limpahan rahmat daripada Allah SWT. Sebab syurga neraka ni memang menjadi akhir sudah kita. Ada kita pergi ke situ, ada ke sini. Jadi sebab kalau nak tengok amal kita ni memang tak cukup lah, tak cukup, sikit sangat amal kita, sedikit sangat. Tapi Allah SWT Maha pemberi rahmat. Sebab apa? Sebab kadang-kadang ada amal yang kita buat tu sikit, kecil, tapi nilaiannya di sisi Allah besar. Sebab tu kita kata Allah ni Maha pemberi rahmat, limpahan rahmat. Kita nak mohon limpahan rahmat daripada Allah. Sebab amal yang kita buat tu walaupun kecil, kadang kalau niat ikhlas untuk membantu dan sebagainya, jadi nilaian tu besar di sisi Allah. Jadi penting untuk kita merasai bila kita buat sesuatu tu, kita buat dengan sempurna, tapi masih kita mengharapkan rahmat. Ya Allah, terimalah ini daripada aku. Inilah yang aku mampu buat. Dan kalau tak sempurna pun minta supaya Allah berilah kesempurnaan itu kepada kita. Dan Abdullah bin Mas'ud menggambarkan keadaan ini. Kita maknanya orang yang mengingati dosa, melukiskan bagaimana orang yang mengingati dosa dan melupakan. Kata dia, orang mukmin ialah orang yang memandang dosa-dosanya seakan-akan ia sedang duduk di kaki gunung, dan ia merasa sangat takut bahawa gunung ini akan runtuh dan menimpa dia. Sedangkan orang yang fajir maknanya orang yang durhaka, memandang dosa-dosanya seperti lalat, macam lalat yang hinggap di hidungnya, dia sangat mudah untuk mengusirnya. Ini hadis sebenarnya yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud. Jadi kita tengok bagaimana keadaan orang mukmin, kita rasa cukup khawatir. Maknanya dosa ni dia anggap macam gunung. Maka dia duduk tepi gunung takut kan, takut jatuh, terlompat. Tapi orang fajir, orang yang banyak buat dosa ni, macam lalat hinggap, dia jangan kan buat macam tu. Terus ada kan, maknanya menganggap mudah dosa. Yang keenam, cenderung kepada dunia. Cenderung kepada dunia. Jadi ini juga menjadi penyebab kepada gurur. Jadi kecenderungan kepada kehidupan dunia ini dan bergelimang di dalamnya, maknanya sehingga tidak mengenal lelah, sehingga dia tidak dapat konsentrasi ataupun memberi konsentrasi perhatian dia untuk mengubati penyakit gurur. Dan akhirnya dia menunda taubat dia, sehingga penyakit ini bertambah kronik. Dia tunda. Dan wujud tadi, asalnya wujud makin menjadi-jadi, maknanya dia tunda makin menjadi-jadi, dan akhirnya dia ditimpa gurur. Dan Al-Quran memberitahu kita bahawa dunia ini adalah penyebab kepada gurur. Dan sebab itulah Al-Quran juga mencela ataupun mengingatkan manusia agar hati-hati terhadap dunia. Ketika manusia menjadikan dunia ini sebagai tujuan kepada semua aktiviti. Jadi ada amaran daripada Allah SWT melalui Al-Quran, surah Al-Hadid ayat 20. Ketahuilah olehmu bahawa kehidupan dunia hanyalah permainan dan hiburan, bermegah-megahan dan adu kesombongan. Adu kesombongan. Ada ayat ni, dia tak ada ayat, dia terjemahan.
Jemaah Indonesia, berlumbur kekayaan dan keturunan dapat diumpamakan seperti hujan, tanam-tanaman yang menakjubkan para petani, kemudian menjadi layu, lalu nampak menjadi kuning, kemudian hancur kerana kering. Tapi di akhirat ada siksaan yang dahsyat dan ampunan dari Allah dan keredaannya. Kesenangan di dunia hanyalah kesenangan tipuan belaka. Jadi ini ayat yang menyebut kami. Dan ada ayat lain yang surah Al-Kahfi ayat 45, buatlah bagi mereka perumpamaan kehidupan di dunia seperti hujan yang kami turunkan dari langit, lalu meresap ke dalam tanaman di bumi, yang kemudian kering menjadi jerami, ditebarkan angin. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Yang begitu juga surah Yunus ayat 78, sungguh orang yang tiada mengharapkan pertemuan dengan kami, tetapi senang dan puas dengan kehidupan di dunia dan tidak memperhatikan ayat-ayat kami, mereka lah yang tempat tinggalnya api neraka disebabkan apa yang mereka lakukan. Jadi kita tengok bagaimana dunia ini sebenarnya adalah tipuan semata-mata. Dan Allah SWT sebut secara tepat, iaitu la'ibun wa lahwun. Dunia ni la'ibun wa lahwun. La'ibun apa dia? Permainan. Permainan macam permainan, macam futsal ke, macam football ke, macam badminton ke, macam apa lagi, segala jenis permainan, golf ke, kriket ke, permainan. Cuba kita tengok permainan, apa yang berlaku pada permainan. Permainan ni dia sekejap kan, masa tu kan sorak, habis masuk gol, habis. Bila habis permainan apa jadi? Tak ada. Orang pun dah lupa dah permainan tu. Walaupun Malaysia menang 2-0 ke 3-0, lama dah lupa dah, tak ada. Maknanya hanya pada masa tu saja orang bersungguh-sungguh kan. Dalam stadium tu yang bersungguh-sungguh, dalam court badminton tu yang bersungguh-sungguh. Lepas pada tu habis hilang, tak ada, orang pun dah lupa. Itu sifat permainan. Maknanya bersifat sebentar, sekejap masa tu je. Bersungguh-sungguh, rasa sedap, seronok, suka masa tu, lepas dah habis. Ini sifat dunia. Sebab tu dah Allah SWT sebut ni permainan, la'ibun. Dan yang satu lagi lahwun. Sini dia sebut hiburan. Lahwun ni kalau kita ikut macam senda gurau ataupun lalai lah kan, kelalaian. Boleh belakang kelalaian, senda gurau, hiburan, sama tu, sama macam hiburan gitu kan. Hiburan ni bersifat sementara je lah. Masa tu je lah kita berhibur kan. Orang pergi disco masa tu je. Habis dia balik, dia kata dia pergi disco tu nak tenangkan jiwa dia. Dia pergi habis balik, jiwa dia sakit balik semula. Tak ada ketenangan balik semula kan. Jadi semua itu tidak kekal. Sifat hiburan ni adalah sementara dan saja-saja untuk menyukakan hati. Senda gurau sama juga kan. Senda gurau. Begitu juga lalai. Jadi maknanya kita kena faham ni sifat dunia. Sifat dunia ni memang Nabi dah Allah SWT dah sebut la'ibun wa lahwun. Dan ada lagi yang lain, bermegah-megah, sombong. Ini semua benda-benda yang ada dalam dunia. Bermegah-megah biasa kan, rumah besar, kereta besar, macam-macam, pangkat kebesaran, gitu-gitu. Ini sifat dunia yang sementara. Dan Allah umpama macam hujan apa semua kan, tanaman elok apa semua nampak, tapi kemudian jadi layu, kering, hancur, habis. Itulah sifat dunia. Nampak cantik mula-mula kan, lepas tu lama habis. Dan sabda Nabi SAW, celakalah budak lina, budak abdul dinar, budak dinar, budak dirham, dan budak pakaian. Hamba budak. Celakalah hamba dinar, hamba dirham, dan hamba pakaian. Wa abdul khamisah, jika diberi ia merasa senang, jika tidak diberi ia marah. Celaka dan tersungkur, jika kena duri tidak boleh dicabut. Berbahagialah orang yang memegang kendali kudanya di jalan Allah
dengan rambut kusut dan kaki berdebu. Bila ditugaskan di tempat penjagaan, ia tetap berada di tempat penjagaan. Dan jika ditugaskan dalam pasukan, sini disebut cavalry, cavalry berkuda. Kalau ditugaskan dalam pasukan berkuda, ia tetap berada dalam pasukan berkuda. Bila minta izin, tidak diberi izin. Dan bila meminta pertolongan, tidak diterima permohonan. Ini hadis Bukhari. Jadi maknanya dia ada ni banyak benda kan, tapi nak cerita yang pertama, yang mula-mula tu disebut celakalah hamba dinar tadi, hamba dinar, hamba dirham, hamba pakaian. Maknanya nak ceritakan tentang maknanya itu dunia lah kan? Maknanya harta benda dunia kan? Dan para salaful ummah, maknanya mereka yang terdahulu daripada ummah ni sangat berhati-hati agar tidak cenderung kepada kehidupan duniawi dan tidak termakan dengannya dan mengerti bahaya kecenderungan pada dunia yang begitu besar. Dan sebab itulah mereka hanya mengambil dunia ini sekadar menjadi bekal saja untuk ke akhirat. Jadi banyak kita dengar ucapan-ucapan mereka kan? Dan tadi pun dalam daurah tadi, siapa yang hadir daurah tadi, Ustaz Fatul Rahim pun ada sebut kan, siapa nama? Sa'id bin Musayyab. Sa'id bin Musayyab seorang tabi'in, ada apa nama, anak bakal khalifah, anak kepada khalifah kan, bakal akan jadi khalifah, datang meminang anak dia. Jadi tapi dia tolak, dia tak nak. Dan orang tersebut lah, orang kata, kenapa kamu tak menerima kan, ini bakal khalifah, kamu akan dapat macam-macam kan. Maksudnya khalifah ni maknanya pada masa itu lah khalifah ni besar, mana pemerintahannya begitu luas kan. Maknanya seolah-olah macam dunia tu berada di tangan mereka lah, macam tu lah maksudnya. Tapi Sa'id bin Musayyab lebih mementingkan akhirat. Maknanya dia tak nak benda itu dunia, pada dia itu dunia. Apa ada kepentingan, walaupun anak khalifah sekalipun. Jadi kita tengok bagaimana para salafus salih itu benar-benar memahami benda ini, dan mereka hanya mengambil sekadar untuk suatu bekalan. Sabda Nabi SAW, dunia berjalan dengan membelakangi. Ini disebut irtahalatid dunia mudbirah. Maknanya dunia berjalan dengan membelakangi, sedang akhirat berjalan dengan menghadap. Sini wartahalatil akhirah muqbilah. Dan masing-masing memiliki anak-anak. Kerana itu jadilah putera-putera akhirat, dan jangan menjadi anak-anak dunia, kerana hari ini adalah hari beramal dan tidak ada hisab, dan besok ini di akhirat adalah hari hisab dan tidak ada lagi amal. Hadis riwayat Bukhari juga. Jadi tengok hadis ini cukup penting yang Rasul sebut sini, fakunu min abna'il akhirah, jadilah kamu daripada anak-anak akhirat, abna'il akhirah, wala takunu min abna'id dunia, jangan jadi anak-anak dunia. Fa innal yawma amal, maknanya sebenarnya hari ini adalah hari amal, hari beramal, hari wala hisabun, dan tidak ada hisab sekarang. Wa ghadan, esok hisabun, akan ada hisab, wala amal, dan tidak ada amal. Jadi penting kita nak memahami benda ni. Maknanya amal ni hanya dunia. Sebab itulah ada ayat, dalam ayat tak ingat surah apa, ada orang ni, orang yang bila dah sampai ke akhirat, mereka nak supaya Allah SWT kembalikan balik ke dunia, walaupun satu saat. Nak buat apa? Mereka minta supaya mereka boleh bersedekah. Disebutkan bersedekah, kenapa tak sebut kata supaya mereka ni dapat bersalat ataupun dapat buat amal-amal lain lah. Tapi disebut sedekah. Sebab sedekah ni benda yang paling mudah sebenarnya. Mudah, nak buat mudah lah, tak payahlah ada syarat-syarat rukun dia. Kalau solat tu ada syarat rukun dia kan, ada rukun dia, ada
sahabatan dan sebagainya. Sedekah ni apa dia? Tak ada apa. Ada sedekah bagi ya. Mudah. Jadi dia nak buat yang benda yang paling mudah sekali. Paling mudah. Kalau boleh berilah satu saat ambil duit tu bagi ada. Betul bagi ke akhirat balik. Dia nak macam tu. Tapi masanya tak ada. Sebab masa akhirat adalah masa hisab, bukan masa aman. Dan masa dunia adalah masa aman dan tidak ada hisab. Sebab tu atas dunia ni mana ada hisab kan? Orang yang zalim buat macam mana zalim pun tak ada hisab. Tak ada kan? Orang yang dizalim, dibunuh, apa semua kan, mana ada keadilan atas dunia? Tak ada. Akhirat, di akhirat sajalah akan dibalas. Jadi jangan ingat mereka-mereka yang zalim ni ingat atas dunia boleh buat macam-macam, tapi di akhirat nanti sebab akhirat tu abadan, selama-lamanya. Dunia ni sekejap kan. Akhirat abadan. Cuba fikir, kadang-kadang anda fikir abadan tu abadi, kita kata abadi, selama-lamanya. Memang tak boleh imagine selama-lamanya macam mana? Macam mana selama-lamanya? Endless, tak ada, tidak ada penghujung. Al-Hasan rahimahullah berkata, barang siapa menyaingimu dalam kehidupan dinmu, maka saingilah dia. Dan barang siapa menyaingimu dalam kehidupan duniamu, maka lemparkanlah dunia itu ke sini kudu. Kudu kita kalau dari segi din, maka kita kena bersaing lah kalau atas urusan din. Tapi kalau atas urusan dunia, maka kita kena lemparkan dunia. Berapa kita nak beritahu ni? Terus tengah ya, terus tengah. Yang ketujuh sebabnya lagi dia banyak sebab ni. Tak apa, kita go terus satu-satu supaya kita faham. Sebab bila kita tahu sebab ni penting, baru kita faham ini benda yang boleh menyebabkan gurur. Seterusnya iaitu kita melihat salah satu sisi kehidupan yang kurang dari segi ikutan. Sebab kadang-kadang kita melihat seseorang yang menjadi ikutan kita. Pada satu ketika orang ni berada dalam keadaan yang kurang baik sebagai seseorang yang menjadi ikutan Jadi apabila ia melihat salah satu daripada keadaan ini, mana dia seolah-olah dia rasa ini tidak sesuai dengan kedudukannya sebagai orang yang menjadi ikutan. Jadi apabila keadaan macam tu, jadi dia merasa gurur. Dia rasa dia tu lebihlah macam orang tu, walaupun dia tu ikutan, tapi ada kelemahan dia. Mungkin ini perasaan yang boleh membawa kepada su'uzan ataupun sangka buruk. Jadi kita kena jaga. Sebab ada satu riwayat daripada Safiyah radhiyallahu anha, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawa dia pernah datang mengunjungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang beriktikaf di masjid pada 10 hari terakhir pada bulan Ramadan. Maka kemudian dia berkata-katalah di sebelah baginda sekejap. Kemudian dia keluar. Kemudian Rasulullah SAW berdiri untuk mengejar dia, untuk pergi mendapatkan Safiyah ni. Dan ketika Safiyah sampai di pintu masjid, di sebelah pintu Ummu Salamah, sebab dulu kan rumah-rumah isteri Nabi ni kan dekat-dekat kan, dalam kawasan Masjid Nabawi itu juga lah, kawasan tu kan kita tengok. Jadi bila dia pergi itu, bila sampai ke pintu Ummu Salamah, maka ada 2 orang laki-laki daripada Ansar lalu. Kemudian mereka beri salam kepada Rasulullah SAW. Kemudian baginda Nabi SAW berkata kepada keduanya, perlahan-lahan kamu. Sesungguhnya dia adalah Safiyah binti Huyai. Kemudian keduanya berucap, Subhanallah, Maha suci Allah, wahai Rasulullah. Dan masalah ini terasa berat bagi mereka. Kemudian Nabi SAW bersabda, sesungguhnya
syaitan itu dapat sampai pada manusia pada tempat peredaran darah. Dan saya khawatir ia telah menyampaikan sesuatu dalam hati kamu. Jadi faham tak hadis ni? Maknanya tengok bagaimana Safiyah tadi tu, mula-mula dia pergi cakap pada Rasul kan sesuatu, kemudian Rasul keluar nak mendapatkan dia. Jadi seolah macam Rasul mengejar wanita ni lah. Jadi bila dua orang Ansar ni lalu tu terserempak dengan Rasul dengan Safiyah. Tapi mungkin sahabat ni tak perasan tu Safiyah sebab dia perempuan kan. Jadi itu dia pun terasa macam berat lah. Mereka ni rasa macam berat lah sebab Rasul sendiri kan. Jadi Rasul bersabda, sesungguhnya syaitan dapat sampai ke manusia pada peredaran darah. Dan saya khawatir ia telah menyampaikan sesuatu dengan hati kamu. Maknanya bila sahabat tengok suasana begitu, jadi mungkin timbul seuzon pada sahabat, siapa perempuan ni? Kenapa Rasul dah kejar perempuan ni? Sebab tu Rasul kata, perlahan-lahan ini Safiyah binti Huyai. Maknanya ni isteri Nabi lah, isteri baginda, bukan wanita ajnabi. Nampak kita tengok itu yang terang-terang macam tu. Kita ni kan, maksudnya suuzon ni memang ni nak cerita suuzon. Maknanya kita jangan ada suuzon. Suuzon ni sebenarnya kadang-kadang kita dah rasa jelas pada kita lah, kita rasa dah jelas sungguh, betul dah ni, dia tengok tak betul. Sebab itulah suuzon ni tak ingat. Maknanya sebahagian besar ataupun majoriti lah, kita kata majoriti daripada suuzon ni adalah dosa. Jadi maknanya kita jangan ada sifat suuzon. Sebab walaupun kita dah nampak dah, kita nampak macam tengok macam dah betul ni orang ni, katalah orang ni buat jahat, orang pun macam betul, tapi hakikatnya memang tak betul sebenarnya. Sebab tu penting kita jangan sekali-kali ada suuzon ni. Tengok Zaid bin Al-Aswad, seorang pemuda remaja. Ini panjang tak apa, kita skip sikit. Ada cerita-cerita. Yang ke-8, ada juga sebahagian aktivis dakwah berlebih-lebihan dalam menyembunyikan amalan. Ini tadi berlebih-lebihan dalam melaksanakan amalan kan. Ini pula berlebih-lebihan pula nak menyembunyikan amalan. Ada kalanya. Jadi bila ini mungkin disebabkan oleh dia punya antusias ni dia kecenderungan dia lah untuk nak aplikasikan makna ikhlas. Dia nak rasa ikhlas sungguh-sungguh sehingga dia berlebihan sampai dia menyembunyikan amalan. Langsung tak nak bagi orang tahu lah, tak nak bagi orang nampak amalan dia, walaupun sedikit. Jadi ni bahaya akan timbul sikap ijab tadi tu. Maknanya amal yang dia rasa sedikit tu, jadi dia mengira amal yang sedikit itu apa nama, mungkin amal yang tu dia rasa ikhlas, dan yang ni boleh menyebabkan dia ijab, dia rasa bangga kan, dan juga boleh membawa kepada buruk. Jadi sebab tu Islam mengajar supaya kita menampakkan amal-amal yang baik pada manusia, di samping menyuruh orang lain juga mengikuti. Tetapi dalam masa yang sama kita menjaga dari segi niat ikhlas tadi. Kerana kita tidak mengharapkan pujian daripada manusia. Firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 271, jika kamu tunjukkan sedekahmu maka itu baik sekali, tapi jika kamu sembunyikan dan kamu berikan kepada orang-orang fakir, maka itu lebih baik lagi bagimu dan akan membebaskan kamu daripada sebahagian kejahatan-kejahatan. Dan kita juga Nabi SAW sabda, salat berjamaah itu pahalanya melebihi salat sendirian 20 darjat. Janganlah pula dengan sebab kita nak menyembunyikan amalan ni sampai tak pergi salat jemaah. Sebab tak nak tengok orang ni pergi sembahyang jemaah.
pun tak ada sampai ke peringkat itu, ya. Dan sabda Nabi lagi, barang siapa yang menciptakan suatu cara yang sunnah yang baik dalam Islam, maka ia memperoleh pahalanya ditambah sejumlah pahala orang yang mengamalkannya sesudahnya, dan tidak mengurangi pahala mereka yang beramal itu sama sekali. Kita tengok besar. Maknanya kita tunjuk satu cara sunnah dan orang lain buat, ikut apa yang kita buat. Jadi pahala kita dapat pahala yang kita buat, dan pahala ditambah dengan pahala orang yang buat juga, ikut sama, buat amalkan apa yang kita dah contohi tadi tu, dan tidak mengurangi sedikit pun pahala yang orang tu. Mana pahala orang tu pun dapat kepada kita, tapi pahala orang tu tak kurang, tapi ditambah kepada kita. Dan yang terakhir di sini iaitu perlakuan yang tidak sama terhadap para pengikut. Sebab sebahagian orang yang menjadi ikutan ada yang tidak mengetahui cara yang baik untuk bergaul dengan para pengikutnya, sehingga ia mendekati dan baik dengan sebahagian pengikut dan kurang akrab ataupun kurang rapat terhadap sebahagian yang lain. Jadi sikap ini kadang-kadang menimbulkan perasaan kelompok yang pertama ni kurang matang pendidikan dan kepribadian, bahawa mungkin dia memiliki beberapa kelebihan. Maknanya kalau orang yang menjadi ikutan ini, mungkin dia mementingkan ada sebahagian pengikut ni dia rapat, tapi dia tak rapat dengan pengikut yang lain. Jadi mungkin pengikut yang dia rapat ni ada kelebihan-kelebihan tertentu, ya, yang tidak dimiliki oleh pihak lain. Jadi bahaya perasaan ini, dia boleh membawa kepada buruk dari, ya. Sebab itulah kita tengok bagaimana Nabi SAW dalam memperlakukan para sahabat ni, baginda memperlakukan secara yang sama, ya. Maknanya sebab tu kalau tempat duduk pun Nabi bagi tempat duduk kepada semua sahabat, kalau dalam majlis kan ada diberi kepada semua orang tu ada dia punya hak dia untuk duduk dalam majlis. Ada satu hadis ni, Rasulullah SAW pernah memberikan sesuatu kepada sekelompok orang, dan ketika itu saya sedang duduk di situ, kata Sa'ad bin Abi Waqqas. Lalu beliau membiarkan seseorang yang lebih saya sukai. Lalu saya bertanya, wahai Rasulullah, mengapa kau membiarkan si fulan, padahal saya tahu dia seorang mukmin? Kemudian beliau berkata, anta muslim. Lalu saya diam sebentar. Kemudian saya terdorong untuk menanyakan lagi dengan mengulangi perkataan saya, wahai Rasulullah, mengapa kau biarkan si fulan, padahal saya tahu dia seorang mukmin? Kemudian saya terdorong untuk menanya lagi. Lalu baginda bersabda, wahai Sa'ad, aku memberi sesuatu kepada seseorang, sedang yang lain lebih aku cintai, kerana takut Allah akan memasukkannya ke neraka. Faham tak dia? Tak pernah faham dengan hadis. Tapi saya rasa dia lebih kepada nak menceritakan mana Rasul beri yang sama, kan? Maknanya walaupun Rasul beri kepada seseorang ni, tapi orang lain tu Rasul lebih cintai juga. Maksudnya Rasulullah melebihkan orang tu? Tidak melebihkan. Maksudnya gitu kan. Sebab Rasul sebut sedang yang lain lebih aku cintai, kerana takut Allah akan memasukkannya ke neraka. Jadi maknanya sifat adil dalam berhadapan dengan pengikut lah, kalau pemimpin dan pengikut. Jadi itulah sedikit 9 sebab yang boleh membawa kepada sifat buruk ataupun tertipu. Jadi penting untuk kita memahami sebab-sebab ini, supaya insya-Allah mungkin akan datang akan disebut akibat. Apakah akibat kita kalau ada sifat buruk pada diri kita?
Dan begitu juga bahaya buruk terhadap amal Islam. Dan begitu juga dia akan disebut nanti simbol-simbol ataupun simbol ni lambang-lambang gurur tu macam mana, dan apakah terapi dia ataupun dia punya cara-cara nak mengobati sifat gurur. Kemudian